Hi, assalamualaikum. Saya Yaya and this is Andi. Hi. Hi. Nak share about Andi. Andi ada sawan dari umur 4 bulan. So setelah kena sawan 2 kali, first masa 4 bulan and then 5 bulan. So 2 kalilah dalam masa jangka 1 bulan tu dia kena 2 kali. First time kena tak bagi ubat. So second time kena because dah effect kek pada Andi punya otot. So dia jadi lemah. Doktor panggil dia hypotonia, means muscle dia lemah. So baby selalunya kalau kita angkat macam ni dia strong kan. Andi masa tu bila kita angkat tu dia macam lembik ke bawah. So memang sangat-sangat merisaukan. Semua parents akan risau lah kalau anak dia jadi macam tu kan. I amalkan baby magic massage Kidana. So memang dari lahir dok amalkan, memang buat. So bila dia kena sawan tu, masa dia jadi lemah, I buat lagi kerap. So at least I buat dalam 6 kali sehari. Bangun tidur, lepas mandi, before nap time, after nap time. So before mandi, before aktiviti, bermain. Kita nak keraskan balik otot-otot dia, memang kena banyak main. Kena banyak stimulate dia untuk ajak dia untuk merangkak. Ajak dia untuk berpusing. So mula-mula dia jadi malas sebab badan dia lemah kan. So dia jadi nak baring je. Memang kena rajin urut, ajak dia bermain. Cara nak bagi main pun kita guna toy. So suruh dia usaha sendiri, pusing and grab the toy. Suruh dia reach out for the toys. Okay, makin lama makin jauh kita letak toy tu, jauh-jauh. So dia pun akan mengesot-mengesot. Alhamdulillah sekarang dah mengesot laju. Memang dah letak dalam playpen, dah boleh keluar playpen. Alhamdulillah sangat. Thanks to Kidana Baby Magic Massage. So dalam ni ada pen drive. So it is super easy because I ni memang tak suka membaca. So kalau buku memang I beli, I takkan baca. So this is video tutorial. So video tutorial ni it's a pen drive. So boleh cocok to laptop or TV. So just play and boleh follow. So dalam ni ada 7 jenis cara massages. Okay, 7 techniques massages. Ada kat kepala, dekat belakang, dekat kaki, the whole body. Memang alhamdulillah, memang I nampak sendiri perubahan pada Andi dari hypotonia. And sekarang memang last weekend I baru check doktor. Doktor kata much much better. Okay, so it is very good for all children. Bukannya anak yang ada hypotonia saja. Untuk anak-anak yang sihat pun kita jadikan lebih bijak, cerdik. So get yours.